Geng pun tak cukup nak makan, nak berang. Geli betul lah kau doa ni. Nak berang geng pun tak cukup nak masak nasi, nak berang dengan Malaysia. Kita juga agak tidak bersetuju dengan mengadakan JDA dengan Indonesia dalam keadaan itu adalah hak kita. Takkanlah disebab oleh 2% ini kita nak pergi perang. Isu sempadan ni tak tahu bila selesai Tan Sri Betul. Tak tahu berbelas tahun, berpuluh tahun, masing-masing berkeras. Kita kata Inter-Tidal itu daratan. Dia kata ambang batas laut itu air pasang. Woi, itu hak kita. Bukan kata bapa engkau. Tapi kalau mengikut Undang-Undang Laut Antarabangsa, United Nations Convention of the Law of the Sea 1982, jelas menyatakan bahawa sekiranya berlaku perang antara Indonesia dengan Malaysia, Britain, United Kingdom akan bersama Malaysia. Sengketa Ambalat kembali menjadi sorotan usai Malaysia menghapus penyebutan Ambalat dalam dokumen resminya. Manuver ini merupakan upaya Malaysia mengaburkan status klaim atas wilayah Ambalat. Di Malaysia sendiri isu ini telah memanas selama sekitar sepekan terakhir dan menjadi topik pembahasan antara pemerintah dan parlemen. Bagi Malaysia, pengubahan istilah penting untuk menghindari kebingungan publik dan mencegah politisasi isu perbatasan menjelang pemilu negara bagian. Malaysia juga menganggap istilah Ambalat memperkuat klaim Indonesia, sedangkan bagi Malaysia istilah yang lebih tepat adalah Laut Sulawesi. Parlemen Malaysia tetap ngotot bahwa klaim mereka sudah menurut hukum internasional. Merespons kebijakan Malaysia, Wakil Ketua Komisi I DPR Dev Laksono mendorong TNI Angkatan Laut melakukan patroli di sekitar wilayah Laut Ambalat. Posisi Indonesia di Ambalat perlu diperkuat dengan kehadiran fisik dan simbolis melalui tentara Indonesia. Kita tahu Yang Berhormat Menteri berkaitan dengan dilema isu Laut Sulawesi ini, kerana walaupun ICJ 2002 telah menetapkan bahawasanya blok ini adalah blok kita, tetapi oleh kerana kita mempunyai hubungan yang amat baik dengan jiran kita iaitu Indonesia, kita tak boleh rempuh sahaja untuk kita laksanakan eksplorasi tersebut. Kita juga agak tidak bersetuju dengan mengadakan JDA dengan Indonesia dalam keadaan itu adalah hak kita. Cuma persoalan yang saya ingin timbulkan Yang Berhormat Menteri ialah sekiranya usaha sama JDA ataupun perbincangan tentang sepadan ataupun tentang zon ekonomi eksklusif yang sedang diusahakan oleh Wisma Putra dengan Indonesia tidak berjaya dan Indonesia mengambil pendekatan untuk meneruskan eksplorasi secara unilateral. Jadi apakah langkah diplomatik atau undang-undang apakah yang akan diambil oleh Malaysia untuk mempertahankan kedaulatan blok N6 dan juga ND6 dan ND7 ini, dan apakah ia termasuk dengan tindakan antarabangsa jika berlakunya eksplorasi oleh pihak ketiga? Sila Menteri. Nombor satu, Tan Sri Betul, terima kasih kepada Lipis. Nombor satu, Tan Sri Betul berkenaan dengan Jerantut, bukan Lipis. Jerantut. Dia berkenaan dengan keputusan sipadan Legitan itu tak ada kena-mengena dengan Laut Sulawesi. Keputusan ICJ itu kawasan yang khusus kepada sipadan, khusus kepada Legitan. Dia tak cabut pun, dia tak cakap pun pasal Laut Sulawesi pasal apa. Jadi apa yang kita guna pakai ialah selaras dengan keputusan Mahkamah Keadilan Antarabangsa tersebut berkenaan dengan line dia. Ya, itu yang kita guna pakai. Iaitu line-nya, koordinatnya 4 minit 10 second itu. Itu garisan lurus yang kita guna pakai berasaskan keputusan kepada Pulau Legitan dan juga Pulau Sipadan. Dia tak sebut pun langsung Pulau Sulawesi. Tidak ada kita kata bahawa keputusan ICJ tersebut meliputi Selat Sulawesi yang lain-lain. Dia keputusan dia bertompok. Macam keputusan ICJ di Batu Putih. Dia Batu Putih saja. Jadi tak timbul soal kawasan dia, kawasan sekitar dia. Jadi itu terus dirundingkan oleh kedua-dua pihak, Malaysia dan Indonesia. Tidak timbul soal rasanya bahawa Indonesia akan membuat keputusan unilateral berkenaan dengan JDA. Kita itu hari berbincang. Isu sempadan ni tak tahu bila selesai, Tan Sri Betul. Tak tahu berbelas tahun, berpuluh tahun, masing-masing berkeras. Kita kata Inter-Tidal itu daratan.
Dia kata ambang batas laut itu air pasang. Jadi di mana? Masing-masing mempunyai argument. Tapi kalau mengikut Undang-Undang Laut Antarabangsa, United Nations Convention of the Law of the Sea 1982, jelas menyatakan bahawa batas laut itu, ambang laut itu ataupun intertidal tersebut menurut air surut besar. Sampai ke mana dia surut besar itu, itulah daratan dalam terminologi ataupun pengiktirafan Undang-Undang Laut Antarabangsa. Tetapi mereka mengatakan pula bahawa tak, dia kata semasa air pasang, dia kata itu laut. Jadi itulah dia perbalahan ataupun pertikaian terminologi istilah-istilah ini, yang mana kita memegang istilah ataupun definisi yang diiktiraf ataupun yang ada di dalam perundangan laut antarabangsa. Jadi tidak timbul rasanya adanya pembangunan unilateral bagi sebelah pihak, begitu Malaysia dan juga begitu pihak Indonesia. Kita menjaga hubungan baik dua negara ini, Tan Sri Putu, kerana kita baik 98%. Jangan disebab oleh 2% ini menyebabkan hubungan baik kedua buah negara ini akan terganggu dan menjadi masalah. Itu pandangan Kementerian Luar, supaya yang 2% ini rundinglah elok-elok. Kerana kita dah baik dah 98%. Takkanlah disebab oleh 2% ini kita nak pergi perang. Saya rasa itu bukan jawapan yang perlu kita ambil ataupun jalan yang perlu kita ambil. Terima kasih Tuan Presiden. Pertahankan hak Sabah. Tak benarkan 1 inci pun laut atau darat. Jadi diceroboh oleh sesiapa dan ditutup oleh siapa? Woi, itu hak kita. Bukan kata bapa engkau. Rakyat tengah susah. 3 trilion yang ada dalam tanah itu hak tanah kita. Beberapa geologis, artikel-artikel ekonomi, saudara carilah ambalat, melaporkan bahawa ia adalah stok simpanan minyak antara yang terbesar dalam dunia. Masih belum diteroka. Ambalat ini bertahun-tahun. Saya rasa sekarang hampir 20 tahun tak selesai. Kapal perang kita pernah bergeser. TLDM pernah berlanggar dengan kapal perang Indonesia demi nak mempertahankan ambalat. Akhirnya ambalat ini sudah menjadi hak kita. Tak ada pertikaian lagi. Terdahulu di Dewan Rakyat, Menteri Luar Datuk Seri Mohamad Hassan menegaskan Malaysia menolak penggunaan istilah ambalat seperti yang dirujuk oleh Indonesia. Jelasnya istilah yang lebih tepat adalah Laut Sulawesi. Yang berhormat Tan Sri Ketua, saya ingin menarik perhatian Dewan yang mulia ini daripada rujukan kawasan ambang batas laut ataupun ambalat yang digunakan oleh pihak Indonesia. Tuntutan Indonesia meliputi sebahagian Laut Sulawesi termasuk Blok ND6 dan ND7. Malaysia berpendirian bahawa Blok ND6 dan ND7 itu terletak dalam kawasan kedaulatan Malaysia dan hak kedaulatan negara berdasarkan kepada Undang-Undang Antarabangsa yang terhasil selaras dengan keputusan Mahkamah Keadilan Antarabangsa ataupun ICJ dengan izin pada 2002. Oleh demikian, rujukan yang lebih tepat kepada kawasan berkenaan yang perlu digunakan selaras dengan pendirian Malaysia adalah Laut Sulawesi, bukannya ambalat. Ambalat ni adalah istilah daripada Indonesia yang nak meyakinkan, yang nak membuatkan dia punya klaim ke atas kawasan tersebut. Jadi kita guna kawasan ini sebagai Laut Sulawesi. Jangan guna ambalat, kerana ambalat itu istilah daripada sana untuk menguatkan mereka punya permohonan. Indonesia merespon pernyataan Menteri Luar Negeri Malaysia Datuk Seri Mohamad Hassan yang meminta semua pihak di negaranya menyebut Blok Ambalat sebagai Laut Sulawesi. Anggota Komisi 1 DPR RI Oleh Soleh mengimbau adanya klarifikasi kedua negara untuk menindaklanjuti pernyataan dari Menlu Malaysia. Menurutnya, apa yang disampaikan Menlu Malaysia itu bisa berimplikasi pada disintegritasi dan memicu konflik. Oleh karena itu, Soleh mengimbau agar pemerintah Indonesia dan Malaysia saling mengklarifikasi terkait penyebutan area yang sebelumnya disengketakan itu. Soleh juga mengimbau agar kedua pemerintah duduk bersama untuk menetralisir dan mengurangi potensi konflik serta panasnya suhu politik yang melingkupi dua negara. Sementara itu, Wakil Ketua MPR RI Edi Suparno menyerahkan persoalan tersebut kepada Kementerian Luar Negeri.
Edi Suparno meminta Kementerian Luar Negeri untuk menyelesaikan penyebutan istilah area bersengketa itu. Langkah tegas dan konsisten sangat diperlukan agar kedaulatan Indonesia di wilayah Ambalat tidak terus diganggu oleh klaim sepihak Malaysia.